Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 409 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 12,014 kes, iaitu bersamaan dengan 66.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut, iaitu di negeri Kedah 226 kes, di Sabah 111 kes, di Selangor 50 kes, di Terengganu 8 kes, di Johor 7 kes, di Negeri Sembilan 6 kes dan di Pahang 1 kes. Sehingga 15 Oktober 2020 jam 12:30 hari, sebanyak 589 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 18,129 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 5,945 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, negeri Sabah masih mencatatkan jumlah kes tertinggi, iaitu 304 kes bersamaan dengan 51.6%. Secara keseluruhan, sebanyak 91 kes, iaitu 15.4% pada hari ini adalah daripada kluster Tembok, kluster penjara Reman dan kluster penjara Seberang Perai. Kes-kes ini sememangnya terasing di dalam penjara. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula merangkumi 27.2% daripada jumlah keseluruhan kes, iaitu negeri Selangor mencatatkan 150 kes, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 9 kes dan wilayah Persekutuan Putrajaya 1 kes. Ingin dimaklumkan, daripada 589 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 3 kes import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara yang kesemuanya melibatkan bukan warga negara Malaysia, iaitu dari negara Indonesia 2 kes dan negara Ukraine 1 kes. Daripada 586 kes penularan di dalam negara pula, 453 adalah warga negara Malaysia dan 133 adalah bukan warga negara. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 304 kes telah dilaporkan pada hari ini. 165 kes saringan kontak rapat, kes positif COVID-19. 25 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 13 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Olive, dan 101 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Selangor, 150 kes telah pun dilaporkan hari ini. 125 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 13 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 9 kes saringan individu bergejala termasuk 4 kes mempunyai sejarah perjalanan ke negeri Sabah dan 3 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Perak, 52 kes telah pun dikesan, 50 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 2 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Bah Pengkalan. Di negeri Kedah, 31 kes telah dilaporkan pada hari ini, iaitu 28 kes daripada kluster Tembok dan 3 kes saringan individu bergejala. Di negeri Pulau Pinang, 16 kes dikesan, iaitu 15 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 1 kes severe acute respiratory infection. Di negeri Sembilan, 11 kes telah dilaporkan, 9 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 1 kes daripada kluster Bah Kasturi dan 1 kes saringan pulang dari negeri Sabah. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 9 kes telah dikesan, iaitu 4 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 2 kes saringan pulang dari negeri Sabah, 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Labuan, 6 kes dilaporkan, 3 kes saringan pulang dari negeri Sabah, 2 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Sagu King dan 1 kes daripada kluster Bah Mandal.
Dan negeri Sarawak, dua kes dilaporkan, iaitu satu kes saringan pulang dari negeri Sabah dan satu kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Ini di negeri Melaka, dua kes dilaporkan, iaitu satu kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan satu kes severe acute respiratory infection. Di negeri Kelantan, dua kes daripada saringan sign-off untuk kapal telah dilaporkan. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, satu kes daripada kluster baru, iaitu kluster Bah Pasir telah dilaporkan. Sehingga kini, terdapat 103 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 31 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, Duka Cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 3 kes kematian berkaitan dengan COVID-19 pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian di Malaysia adalah sebanyak 170 kes, iaitu bersamaan dengan 0.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 168, iaitu kes 12,170, seorang perempuan warga negara berusia 54 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, kencing manis, penyakit jantung dan juga penyakit kelenjar tiroid. Beliau telah meninggal dunia di Hospital Queen Elizabeth. Kes 169, iaitu kes 15,303 ialah seorang lelaki bukan warga negara berusia 68 tahun mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau meninggal di Hospital Tawau. Kes yang terakhir ialah kes 170, iaitu kes 13,844, seorang wanita bukan warga negara berusia 100 tahun dan beliau meninggal di Hospital Duchess of Kent. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian ingin memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu di Sabah 1 kluster, di Negeri Sembilan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya 1 kluster, di Negeri Perak 1 kluster, di Wilayah Persekutuan Labuan 1 kluster. Kluster baru yang pertama ialah kluster Olive Sabah. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Langat di negeri Selangor dan daerah Kota Marudu dan Penampang di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 11,489 telah dikenal pasti di Selangor hasil saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi di Sabah. Kes dikesan positif COVID-19 pada 2 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 16 lagi kes positif COVID-19. Kluster kedua iaitu kluster Bah Pasir di Negeri Sembilan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Kluster baru ini melibatkan daerah Port Dickson di Negeri Sembilan dan daerah Putrajaya di Wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 14,329 telah dikenal pasti hasil saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi di Sabah. Kes dikesan positif COVID-19 pada 8 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sejumlah 82 individu telah pun disaring. 5 kes dikesan positif COVID-19, 74 individu adalah negatif dan 3 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketiga iaitu kluster Bah Pengkalan di Negeri Perak. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Perak di Negeri Perak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 14,345 dan kes ke 14,346 telah dikenal pasti hasil saringan pulang dari kawasan berisiko di Negeri Sabah. Kes dikesan COVID-19 pada 8 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Raja Permaisuri Bainun, Ipoh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 5 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020, sejumlah 330 individu telah pun disaring, di mana 6 kes dikesan positif COVID-19, 47 individu adalah negatif dan 277 individu masih menunggu keputusan.
Kluster baru yang terakhir ialah kluster Sagu King di wilayah Persekutuan Labuan. Kluster baru ini melibatkan daerah Labuan di wilayah Persekutuan Labuan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 15,657 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan ke Hospital Labuan pada 11 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020, sejumlah 43 individu telah pun disaring, di mana 5 kes dikesan positif COVID-19, 3 individu adalah negatif dan 35 individu masih menunggu keputusan. Dimaklumkan perkembangan status terkini kluster utama. Kluster ini mula dilaporkan pada 10 Oktober 2020 yang melibatkan daerah Gombak, Petaling dan Ulu Langat di negeri Selangor serta daerah Alor Gajah di negeri Melaka. Pada 15 Oktober 2020, sebanyak 105 lagi kes baru telah dikenal pasti dalam kluster ini, menjadikan jumlah kes setakat ini adalah 132 kes, iaitu 131 kes telah dilaporkan di negeri Selangor serta 1 kes telah dilaporkan di negeri Melaka. Kes-kes ini melibatkan 107 bukan warga negara dan 25 warga negara Malaysia. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 15,023 adalah lelaki warga negara Nepal berusia 28 tahun yang merupakan pengawal keselamatan di sebuah pusat membeli belah di daerah Petaling. Kes mula mengalami gejala demam, batuk dan sesema sejak 22 September 2020. Kes dikesan positif COVID-19 pada 8 Oktober 2020 melalui saringan kontak rapat dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan. Sebelum ini, Kementerian Kesihatan mengesyaki kes 12,549 sebagai kes indeks. Namun, hasil siasatan lanjut mendapati gejala beliau bermula lebih lewat berbanding dengan kes 15,023. Pecahan bagi 132 kes positif COVID-19 telah dikesan dalam kluster ini adalah seperti berikut. 87 pekerja keselamatan, 18 pekerja pembersihan, 16 pekerja di beberapa premis pusat membeli belah tersebut, 6 pengunjung dan 5 ahli keluarga kes 12,549. Sehingga 15 Oktober 2020, seramai 447 individu telah pun disaring, di mana 132 kes dikesan positif COVID-19, 269 individu dikesan negatif dan 46 individu masih menunggu keputusan. Sehubungan dengan itu, pusat membeli belah tersebut telah ditutup dari 11 sehingga 16 Oktober 2020 bagi proses nyah kuman dan nyah pembersihan. Saringan kontak rapat dan aktiviti pengesanan kes aktif bagi kluster ini masih diteruskan oleh pejabat kesihatan daerah yang terlibat. Status terkini akan dimaklumkan dari semasa ke semasa oleh Kementerian Kesihatan. Kementerian ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan seharian kita untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Iaitu elakkan 3S dan 3C, elakkan kawasan yang sesak, iaitu crowded places, elakkan kawasan yang sempit, confined spaces, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelitup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara mulai 1 Ogos 2020 atau jika bergejala, dan amaran daripada kementerian yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika ada gejala. Duduk di rumah jika tiada urusan di luar dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan.
orang yang berisiko seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera mendapat pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan pengembara pemastautin dan pemastautin tetap Malaysia yang dikesan positif COVID-19 dari 3 April hingga 15 Oktober 2020 adalah sejumlah 1,123 kes. Pada hari ini ada pertambahan 3 kes import, iaitu dilaporkan 2 kes pulang pada Indonesia dan 1 kes pulang pada Ukraine. Seterusnya dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 15 Oktober 2020 adalah sejumlah 75 kluster termasuk 4 kluster baru pada hari ini. Dan jumlah keseluruhan kluster adalah 178. Dan sejumlah kluster yang telah tamat pengawasan dan pemantauan 28 hari setakat ini ialah 103. Pada hari ini, 23 kluster yang aktif ada pertambahan kes dan 52 kluster tiada pertambahan kes hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster utama, iaitu ada pertambahan 105 kes baru menjadikan jumlah keseluruhan 132 dan jumlah individu yang disaring setakat ini ialah 447. Kluster yang kedua ialah kluster tembok. Ada pertambahan 76 kes menjadikan jumlah keseluruhan 1,519 kes. Dan individu yang telah kita saring setakat ini adalah 6,845 individu. Dan kluster ini melibatkan 1 kes kematian. Dan kluster ketiga ialah kluster penjara seberang perai. Ada pertambahan 14 kes menjadikan jumlah keseluruhan 23 kes. Jumlah yang disaring adalah 314 individu. Kluster baru iaitu kluster Olive ada pertambahan 13 kes menjadikan jumlah kes 17. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 17. Seterusnya, kluster 7 Serangkai di Tuaran, Sabah ada pertambahan 11 kes menjadikan jumlah kes ialah 89. Jumlah individu yang disaring setakat ini di Tuaran ialah 2,087 dan kluster ini ada 1 kematian dilaporkan. Kluster Bah Manggis ada pertambahan 9 kes menjadikan jumlah keseluruhan 28. Jumlah individu yang disaring ialah 580. Kluster Benteng Lahad Datu ada pertambahan 8 kes menjadikan jumlah kes, iaitu jumlah kes yang terbesar ialah 1,026 kes. Jadi jumlah yang telah kita saring setakat ini ialah 16,449 individu. Kluster Tasik ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah kes adalah 22. Jumlah individu yang disaring adalah 248. Kluster Simerah ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 34 dan jumlah individu yang disaring adalah 255. Kluster Bah Tropicana ada 3 kes pertambahan dan jumlah kes adalah 33. Jumlah individu yang disaring adalah 368. Kluster Sungai Wei ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 32 kes dan jumlah individu dan saring ialah 207. Kluster Bena yang ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 22 kes, jumlah individu dan saring ialah 80. Kluster Bangau-Bangau ada pertambahan 2 kes, jumlah keseluruhan setakat ini ialah 432 kes, jumlah individu yang disaring ialah 990 dan kluster ini ada 1 kematian. Kluster Bah Pengkalan iaitu kluster yang baru di Ulu Perak ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah keseluruhan 6 kes, jumlah individu yang disaring ialah 330. Kluster baru Sagu King di wilayah Persekutuan Labuan ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah keseluruhan 5 kes, jumlah individu yang disaring 43. Kluster penjara Reman ada pertambahan 1 kes lagi menjadikan jumlah keseluruhan 190 kes. Jumlah individu yang disaring di penjara Reman adalah 2,683 dan case index telah dicatatkan
iaitu satu kematian daripada case index. Next. Kluster ramai-ramai iaitu di Sandakan Sabah ada pertambahan satu kes dan jumlah kes dah 117. Jumlah yang telah disaring ialah 679. Kluster Jalan Meru ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 104. Jumlah yang disaring ialah 961. Kluster Bah Kasturi ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 20. Jumlah yang disaring ialah 539 individu. Kluster Kencana yang dilaporkan semalam ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 18 dan jumlah yang disaring setakat ini ialah 118. Kluster Jalan Pantai ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 10 dan jumlah yang telah disaring 350. Kluster Bah Bandel di Wilayah Persekutuan Labuan dan Johor ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 8, jumlah yang disaring 433. Kluster Bah Pasir ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes 5 dan jumlah yang disaring ialah 82. Dan 20 kluster laut, kluster sungai, kluster Benteng, Pelabuhan Kelang dan kluster pulau dan seterusnya tiada pertambahan kes. Seterusnya dimaklumkan iaitu Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kapasiti harian 61 makmal seluruh negara yang menjalankan ujian RT-PCR adalah sejumlah 54,706 ujian seharian, iaitu ada pertambahan satu makmal pada hari ini. Dan juga kita lihat pada hari ini kita berjaya melaksanakan 22,767 ujian seharian dan ini bersamaan dengan 42% daripada jumlah kapasiti maksimal. So, setia dimaklumkan iaitu kapasiti harian 3 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RTK antigen di negeri Sabah. Iaitu kita lihat ketiga-tiga makmal ni mempunyai kapasiti 2,500. Semalam kita berjaya melaksanakan 2,390 ujian seharian bersamaan dengan 96%. Tetapi sampel yang diterima ialah 3,182. Jadi ada kes yang pending dibawa ke hari ke depan. Next. Dimaklumkan jumlah kumulatif sampel rapid test kit antigen iaitu RTK antigen yang dijalankan setakat 14 Oktober 2020 adalah sejumlah 285,429 sampel ujian dan sampel yang dikesan positif ialah 2,220 bersamaan dengan 0.8%. Kalau kita lihat pada semalam ada pertambahan iaitu 4,459 ujian seharian dijalankan dan lebih pada 50% ujian ini dijalankan di negeri Sabah. Pada hari ini kita telah menghantar 75,000 ujian RTK antigen ke negeri Sabah dan minggu depan kita akan menghantar 25,000 ujian RTK ke negeri Sabah. So, sebenarnya kalau kita dapat simpulkan hari ini, pada hari ini kita berjaya melaksanakan itu. Kalau kita lihat, kita hari ini mencatatkan kes baru sebanyak 589 kes, iaitu jumlah kes kematian yang meningkat iaitu 3 kes menjadi 170. Jumlah yang telah sembuh adalah yang tertinggi setakat ini iaitu 409 kes, di mana kadar penyembuhan ialah 66.27%. Dan kes di ICU telah berkurangan kepada 103 dan kes yang memerlukan bantuan pernafasan juga telah berkurangan kepada 31 kes iaitu 0.1%. So, setia saya buka kepada pertanyaan, iaitu soalan pertama daripada berita harian ialah pengarah Hospital Duchess of Kent, Dr. Francis Paul, hari ini dilaporkan berkata sebahagian daripada 27 pesakit yang dirawat di ICU hospital itu adalah pesakit berusia 50 tahun. Apa faktor yang menyebabkan pesakit bawah usia 50 tahun ini terpaksa dirawat di unit rawatan rapi akibat COVID-19? Adakah ia berkaitan dengan masalah lain seperti sistem imunisasi yang rendah atau mereka mempunyai penyakit berkaitan dengan pernafasan selain daripada COVID-19 seperti TB? Jadi pada amnya kalau kita lihat kes-kes di ICU dan kes-kes kematian ada beberapa faktor ataupun persamaan,
Iaitu yang pertama ialah kita dapati mereka mendapat rawatan kesihatan ketika sudah mula mempunyai gejala yang berat, iaitu dalam peringkat yang lewat. Jadi kalau kita lihat dalam penyakit jangkitan COVID-19, dia ada tahap 1 hingga tahap 5. Tahap 1 ia tak ada gejala langsung, tahap 2 ada gejala ringan, tahap ketiga dia ada gejala pernafasan, tahap empat memerlukan bantuan oksigen, dan tahap lima bantuan pernafasan. Jadi kebanyakan kes yang datang walaupun usia muda daripada peringkat yang lewat, iaitu pada tahap sekurang-kurangnya pada tahap tiga ataupun empat. Yang kedua, faktor kedua ialah ada iaitu penyakit, sama ada penyakit berjangkit yang lain, contohnya